forget to subscribe my channel hang duk mana sss assalamualaikum selamat datang lagi ke channel hang duk mana mari kita dengar respon datuk khabar mengenai isu apa SPRM sudah rakam keterangan Ismail Sabri saya baca detail sikit seorang yang juga rasuah SPRM telah merakam keterangan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri kata ketua penyandang azam baki ini bagi bantu saya datang berhubung penggunaan dana 700 juta yang dibelanjakan untuk tujuan publicity dan promosi semasa pentadbiran terdahulu. Akhirnya ah, okay, tuan-tuan, mari kita dengar respon di tiri Bantuan Kamal Amir, dia akan ditak komen macam biasa. SPRM, Suranjaya, pencegah rasuah semakin sibuk saya. Ha, dua tiga hari ini. Sibuk, pegawai, penyiasat, Suranjaya, pencegah rasuah. Ha, hari ini setara, uh, pepergawai pegawai, Suranjaya, pencegah rasuah mula mengambil keterangan daripada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri berhubung perbelanjaan kempen promosi keluarga Malaysia uh, sewaktu pentadbirannya. Uh, ini menurut apa, sumber proses mengambil keterangan termasuk mengenai pemberian projek kepada individu tertentu dibuat di sebuah lokasi di, di Ibu Negara pada jam 10 pagi tadi. Siasatan itu dilakukan setara. Uh, siasatan dilakukan uh, mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan, dan hasil daripada aktiviti haram Atau AMLATFPUAEA2001 uh, Dan Akta SPRM 2009 Media sebelum ini melaporkan bahawa SPRM Sedang menjalankan siasatan berhubung isu penggunaan dana kerajaan Berjumlah 700 juta uh, Bagi tujuan promosi dan publicity malam Isnin lalu Ketua Pengarah SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan bahawa pihak SPRM akan memanggil mantan perdana menteri untuk memberi keterangan berhubung perbelanjaan 700 juta yang katanya digunakan untuk tujuan promosi dan publicity. Jadi kata SPRM dalam minggu ini, tapi hari ini pegawai mereka telah pun menemui uh, yang berhormat Datuk tuan Siswam Sabri uh, tempat yang bukan di di di, di, di apa bangunan SPRM. Nampak tak? Hmm, malahan katanya terdapat uh, tidak kurang uh, empat orang juga yang akan dipanggil untuk memberikan keterangan di mana salah seorang daripada mereka adalah du, uh, salah seorangnya dari dua bekas Perdana Menteri yang dipanggil memberi keterangan. Itu menurut laporan yang saya terima. Sebenar-benarnya, apa sahaja orang mengatakan uh, aku bersumpah ataupun SD, sebenarnya Ayuh. dah tak laku. Saya. SD tak laku. Ah, ha, dan tidak macam-macam dulu, tak ada. Apa yang boleh dilakukan kalau benar? Ah, ha, ini saya kata kalau benar pimpinan pembangkang mempunyai sokongan di kalangan ahli-ahli parlimen mereka yang mencukupi, tunggulah tak lama lagi saya. 26 Februari sehingga 27 Mac. Sebulan saya parlimen akan bersidang. Tunggulah hantar usul undi tak percaya ke, undi kepercayaan ke kepada speaker. Sebab itulah naluri, itulah unjuran yang terbaik. Tak payah bercakap di luar dewan. Tak payah mengatakan kami dah cukup jumlah. We have the numbers. Tak perlu. Oh, kerajaan pimpin Soekarno Ibrahim dah hilang sokongan. Akan tumbang bila-bila masa. Ini semua saya kata sembang kari. Lakukan secara demokrasi. Parlimen ada, bawa usul. Ah ha, tak tak usah bising-bising. Ini saya rasa kalau bising-bising, ni -bising, orang kata macam tank kosong lah. Pompang, pompang, tak ada apa. Kalau betul-betul, lakukan uh, silent ambush. Ha, bila parlimen bersidang saja, terus bawa. Kalau anda mempunyai cukup kalau cukup number tapi masalahnya tak cukup saudara. Hari ini saja saya dikabarkan tiga orang Ahli Parlimen dan Perikatan Nasional katanya sudah pun membuat keputusan untuk menyeberang dan menyokong PMX. Daripada 69 kalau 3, tinggal 66. Di mana letaknya nombor anda? Aduh, hai. bertambah merosot, merosot. Jadi ha, itu keadaannya. Saya berusaha untuk mendapatkan. Uh, saudara apa, uh, apa, uh, Syed Hashim uh, Saya ingat saya dalam satu dua hari nanti Saya cuba berhubung dengan beliau uh, Syed Husin, uh, Itu ahli parlimen Dari apa, Bukit Gantang uh, Kalau beliau mendengar Saya punya live ini Bolehlah hubungi saya Datuk uh, Boleh kita bersiaran secara langsung Kita jelaskan Secara betul serang Sebab orang yang paling lantang Menyatakan sokongan terhadap Perikatan Nasional Semakin merosot Adalah Datuk Syed Husin Sebelum ini memanglah ada sahabat saya dari Jeli, saudara Zahri kecil, dia pun menyatakan dia ini tidak lagi dia menyokong kerajaan pimpinan Sultan Ibrahim. Ah ha, begitu juga ahli parlimen dari Kuala Kangsar. Ah ha, gerik saya tak tahu. Ah ha, tapi katanya gerik ha, dia masuk tak masuk tapi katanya mengalami krisis dalam kepimpinan Parti Bersatu. Ha, tapi begitu juga dengan ahli parlimen daripada Labuan pun menyokong kerajaan dan saya dipahamkan ada tiga lagi. Ha, saudara. Ha, hmm, kalau rasa dah cukup jumlah, kata Encik Awang, buat sekarang. Pun boleh. Kalau anda rasa dah cukup jumlah, sekarang pun boleh. Bukan tak boleh. Kumpul semua berapa orang? 118 ke? 120 ke? Ha? Tunjukkan. Sekarang pun boleh tak perlulah nak tunjuk, nak mengatakan langkah sana, langkah sini. Saya kuatir langkah melangkah nanti terjebak dalam parit. Dan saya juga mengharapkan agar pihak berkuasa dapat memikirkan agar menghentikan persoalan ini sebab ini bagi saya ancaman terhadap kemantapan ekonomi kita. Kesan daripada kekecohan ini secara apabila laporan polis satu demi satu dibuat dan siasatan SPRM dan sebagainya dan pasaran, saya menyangkakan pasaran di Bursa Saham Kuala Lumpur hari ini meningkat. Ha, tapi rupa-rupanya tidak menjadi hari ini susut sedikit. Begitu juga saya melihat bahawa bagaimana kita dah cantik dah. Ha, nilai mata wang negara kita berbanding dengan dolar Amerika. Tiba-tiba hari ini kesan daripada pumpang-pumpang dah mula ada. Jadi semua ini akhirnya apakah anda mau menyalahkan yang awak Perdana menteri? cukup cukuplah saudara. Enough is enough. Ah, ha, saudara Syukri Syafi'i dia kata katuk 10 milu yang kosong. Itu kata Azza. Ah, ya saudara Tuan Haji Azza mana. Uh, saya mengharapkan saudara ada di kawasan anda sambil-sambil kita minum kopi, uh, sambil minum secangkir kopi kita bercerita dengan orang, bercitalah sebenarnya. Soal apa yang dilakukan uh, oleh saya nak tanya satu saja saudara apakah kita mahu mengizinkan hanya oleh 4-5 orang pemain-pemain media sosial boleh uh, memesongkan fikiran kita. Mereka ini boleh merubah pola-pola politik negara. Saya kata tak logik saya. Kalau mereka hebat, tentu mereka jadi wakil rakyat. Kalau mereka hebat, tentulah mereka memimpin negara ini. Tapi latar berakang, mereka yang bermain dengan berbagai andaian itu dan ini, saudara. Ya Tuhan, saya tengok bukanlah ada kuali, apa ini kualiti pendidikan yang tinggi-tinggi tidak. Saya bukan nak mengutuk secara Tapi orang, orang, begini kita boleh percaya. Saya kadang-kadang bersetuju juga dengan pandangan saudara sahabat saya Datuk Lokman Adam. Cukup-cukuplah kita mengizinkan empat lima orang ni memperbodohkan kita. Dan saya nak bagi tahu saudara, saya mendapati bahawa dalam kumpulan mereka sekarang pun saya difahamkan sudah bercempera. Dah bercempera saya, saya tak mahu sebut nama lah. Tapi dalam kalangan lima orang pemain-pemain yang selama ini dilihat seolah antara pencetus pemikiran bagi pihak pimpinan negara yang kononnya menceritakan teori itu, teori ini. Mereka bermain dengan minda rakyat. Tapi sekarang ni lima orang antara mereka sudah pun bercempera orang ni tuduh orang ini orang ni tuduh orang ini orang ni kata dia ni dapat lebih orang ni kata aku tak dapat duit semuanya mula menyerlahkan kepincangan sama mereka saya berterima kasihlah setakat hari ini pemain-pemain media dari kerajaan perpaduan tak ada pun nampak yang apa bertelagah sama sendiri tapi kumpulan mereka sudah bertelagah apakah pertelagahan itu disebabkan oleh kekurangan dana. Wallahu a'lam bisawab. Jadi sebab itu kadang-kadang mereka terpaksa mencetuskan suasana ini untuk mendapatkan dana. Mungkin. Jadi takkanlah kita nak membiarkan diri kita ini diperlakukan. Kita pula diaju-ajukan dengan politik serba ketempangan, politik yang songsang. Jangan biarkan kita uh, berada dalam uh, ketempangan berpolitik salah. Negara perlu diperbetulkan segala ketempangan ini. Negara memerlukan kestabilan politik untuk menyantuni ekonomi rakyat. Rakyat sudah cukup lama menderita. Hutang negara semakin melebar sedara. Jadi apakah kita mahu membiarkan mereka yang bermain dengan andaian, mereka yang bermain di media sosial, mereka yang cuba untuk melakukan apa, apa doktrinasi kepada pemikiran rakyat. Mereka itu menguasai diri kita. Saya harap teman-teman semua, saya berdoa hari baik, bulan baik ini secara kalau bolehlah ya tahun 2024 kita merubah daripada suasana yang sebab saya melihat apa yang disuarakan oleh pihak pembangkang sudah semakin tepu pemikiran mereka. Jadi kalau mereka tepu pemikirannya, biarkanlah mereka dengan diri mereka kita dengan cara kita. InsyaAllah, saudara. Kita harus menyantuni negara. Dah yakinlah. Saya yakin, saudara. Sebab itu saya melihat pimpinan yang amat umat Datuk Syed Anwar Ibrahim bersama dengan Datuk Zahid Amidi, bersama dengan Fadilah Yusof selaku timbalan Perdana Menteri. Mereka terus berusaha untuk menjadikan negara ini benar-benar makmur. Untuk teman-teman sekalian, saya mengharapkan bersamalah kita berdoa sebagaimana kita berdoa Gaza kembali tenang dan tenteram politik negara kita juga dalam keadaan yang stabil demi lestari kehidupan rakyat. Okey, tuan-tuan saya baca detail sedikit lagi. Utusan Malaysia melaporkan proses mengambil keterangan Ismail Sabri berlangsung hampir 5 jam dari pukul 10 pagi sehingga 4.45 petang. Keterangan Ismail Sabri diambil bagi siasatan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada aktiviti haram. 2001 dan atas peranan 2009. Selain anggota paling paling beberapa SPN dilakukan turut menyiasat beberapa bekas pegawai yang termasuk pembantu Ismail yang dilantik secara politik kejawatan kerana dia pada Na Menteri pada masa itu kesihatan itu juga beribuat empat hari selepas Menteri Komunikasi merangkap menuju cakap kerajaan Fahmi Fazil berkata rakyat berhak tahu berkenaan pembelian tujuh juta untuk iklan dan publisiti oleh dua pentadbiran terdahulu. Akhirnya kita biar siap siasat. Kita tengok apa kesudahannya nanti. Assalamualaikum. Jangan lupa sokong kerajaan perpaduan dan PMI Anwar Ibrahim.